Ketua Armada Bersatu Kelantan, Datuk Muhammad Amin Ridwan Abdul Aziz dilaporkan meninggal dunia akibat serangan jantung ketika bersahur. Seorang pengurus restoran dikenakan kompaun RM10,000 manakala bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dikompaun RM3,000 atas kesalahan melanggar SOP pada Mac lalu. Rakyat Malaysia yang bekerja di Johor amat kecewa dengan tindakan Singapura memanjangkan tempoh kuarantin daripada 14 hari ke 21 hari. Laporan penuh di saluran 501 dan sarawani.com.